Ya, nampaknya ada sebuah kapal tenggelam. Dia langgar tunggui besi dekat berok kapal simen. Alang kata tak jauh daripada pantai lah. Oh, tu pantai. Ni kapal lah. Dia tulis bahasa Cina lah apa. Alah 3086. Kapal kargo karam dipercayai akibat pelanggaran di perairan Permatang Damar Laut, Pulau Pinang pada Khamis. Dipercayai kejadian itu turut mengakibatkan tumpahan minyak di kawasan itu. Identiti kapal belum diketahui tetapi terdapat beberapa huruf bahasa Cina pada badan kapal itu. Bagaimanapun bernama melaporkan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM berkata semua kru kapal selamat. Jauh orang tu dah. Bukan.